Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Gempak sahabat-sahabat semua, ini adalah update terkini ya berkaitan dengan saman daripada Menteri Besar Selangor terhadap Menteri Besar Kedah yang dilihat telah membuat satu fitnah melampau, fitnah terdesak ya ketika berkempen pada PRN di negeri Selangor baru-baru ini. Namun apa yang mengejutkan kita adalah dikatakan ya seakan-akan Sanusi koyak ya apabila membuat pembelaan dirinya dengan jawabannya yang dibuat di mahkamah. Koyak habis sahabat-sahabat semua. Dan satu lagi yang ingin saya update juga adalah berkaitan dengan kenyataan pimpinan PAS yang menyatakan mahu menyaman individu-individu rakyat Malaysia berkaitan dengan sorok beras putih tempatan di negeri Kedah. Jadi menarik untuk kita ikuti perkembangan ini tanpa membuang masa sahabat semua. Untuk yang pertamanya, kata Sanusi, saya terpaksa bertahan diri setelah difitnah oleh Menteri Besar Selangor katanya. Yang kita lihat yang menfitnah sebenarnya Sanusi, bukannya Menteri Besar Kedah. Yang kelihatan yang difitnah, didakwa itu bukannya Menteri Besar Selangor, tapi pembelaan dirinya, kononnya dia pula yang difitnah. Karena itu dia menfitnah balik. Adakah itu perkara yang sewajarnya? Mari kita ikuti kenyataan media ini. Menteri Besar Kedah Sanusi Muhammad Nur berkata rakan sejawatnya di Selangor Amiruddin Sari berulang kali menfitnahnya bagi tujuan menjatuhkan reputasinya sebagai Menteri Besar. Menurut Sanusi ini menjadi sebab mengapa dia terpaksa mempertahankan diri dengan menimbulkan isu tata kelola kerajaan negeri Selangor di bawah pentadbiran Amiruddin. Jadi jelas sahabat semua, isu yang dimainkan itu sebenarnya hanyalah satu permainan politik sempit dan nyata itu adalah satu fitnah ya. Karena itu hari ini Sanusi terpaksa membela diri ke atas saman fitnah yang dilakukan ataupun dibuat oleh Menteri Besar Selangor. Jadi Sanusi berkata demikian dalam pernyataan pembelaan yang difailkan di Mahkamah Tinggi Shah Alam pada 10 Oktober lepas berhubung saman fitnah Amiruddin terhadapnya mengenai dakwaan Menteri Besar Selangor itu terbabit dalam skandal jutawan Vincent Tan bagi projek pembersihan sungai-sungai Klang. Kalau sebelum ini Vincent Tan menyaman Sanusi dengan jumlah 200 juta, sekarang tiba pula saman daripada Menteri Besar Selangor. Sanusi berkata adalah diketahui umum bahwa perang mulut antara dia dan Amiruddin telah berlaku sekian lama dan memuncak apabila menghampiri pilihan raya di 6 negeri baru-baru ini. Sanusi mendakwa Amiruddin sendiri dalam banyak keadaan telah mengeluarkan kenyataan bagi mengecam, mengutuk dan menfitnahnya dengan tuduhan-tuduhan fitnah yang tidak berasas serta komen-komen yang berniat jahat. Itu antara pembelaan alasan yang diberikan oleh Sanusi. Bagi saya ini adalah satu alasan yang kebudak-budakan ya. Satu alasan yang pastinya bagi pandangan saya suatu yang tidak akan diterima oleh mahkamah. Ya, dia tidak harus kalau kononnya dia difitnah, seharusnya dia saman, bukannya dengan membalas fitnah. Jadi kalau sebelum ini katanya dia difitnah, kenapa dia tidak saman ya? MB Besar Selangor dan MB Besar pula menyaman beliau. Jadi maksudnya di sini sahabat semua, walaupun alasan yang diberikan itu bagi saya ini adalah alasan yang tidak membuktikan ya. Tidak dapat membuktikan apa yang dinyatakannya itu adalah satu fitnah. Jadi maksudnya dia terpaksa menghadapi ya pendakwaan ini sahabat-sahabat semua. Jadi kenyataan-kenyataan tersebut kata Sanusi telah menjatuhkan reputasinya di mata masyarakat. Menurutnya antara fitnah dilakukan Amiruddin adalah pada program Jelajah Madani di Bukit Melawati pada 13 Julai dalam satu sidang media selepas program pelancaran Madani Afiat Gotong Royong Mega Perangi Edis ya dari peringkat kebangsaan 2023 pada 9 Julai. Katanya memandangkan plaintiff sendiri telah mengeluarkan kata-kata dan tuduhan fitnah terhadap defendant terpaksa mempertahankan diri dengan menimbulkan isu-isu tata kelola yang menjadi perbualan dan tanda tanya di kalangan masyarakat berkaitan dengan pentadbiran plaintiff. Jadi sebenarnya apa yang dinyatakan oleh Sanusi sebenarnya isu ini sudah selesai, sudah dibuktikan semua itu ya tidak benar. Jadi kenapa harus dikeluarkan lagi? Kenapa dijadikan isu lagi? Begitu terdesaknya mereka sahabat semua, akhirnya makan diri sendiri. Jadi isu yang ditimbulkan tersebut adalah kepentingan awam berdasarkan kepada fakta-fakta yang benar katanya. Oleh yang demikian, tindakan plaintiff yang kini memfailkan tindakan saman terhadap defendant adalah satu cubaan untuk menutup tindak tanduk plaintiff sendiri yang turut sama membuat kenyataan fitnah terhadap defendant.
Jadi perang mulut yang bersifat politik tersebut adalah lumrah biasa dalam ahli politik. Ya, selagi mana ayat berdasarkan kepada isu dan fakta yang benar, kata Sanusi. Kalau isu itu benar, takkanlah Menteri Besar Selangor ini menyaman Sanusi. Benarkah? Lepas itu alasan beliau untuk menfitnah ini, bagi saya satu alasan yang tidak matang ya, terlalu terdesak ya, sehingga menfitnah. Namun akhirnya Sanusi juga menafikan menfitnah Amiruddin dan mendakwa Menteri Besar Selangor itu membesar-besarkan dan memetik ucapannya di luar konteks. Inilah dia, asik-asik di luar konteks, asik-asik di luar konteks. Sedangkan jelas dan nyata sahabat semua bahwa itu adalah satu fitnah. Katanya dia tidak pernah mengatakan bahwa plaintiff terlibat dalam salah guna kuasa atau rasuah. Memang tidak dia katakan secara terus, tetapi indirectly kenyataannya itu ya boleh membina persepsi bahwa kononnya Menteri Besar Selangor ya terbabit di dalam kes itu. Jadi dia kena paham, adakah mereka ini bangang atau bodoh? Jadi defendant tidak pernah sekali membuat tuduhan bahwa plaintiff secara langsung telah menyebabkan negeri Selangor dan kerajaan negeri Selangor kehilangan atau mengalami kerugian sekurang-kurangnya sebanyak 180 juta ringgit. Apa yang defendant nyatakan adalah proyek sekitar Sungai Kelang yang berpotensi untuk mencatat kerugian paling kurang 180 juta dan tidak mengaitkannya secara langsung dan dengan plaintiff. Dia cakap tidaklah secara langsung, memang tidak terus, tetapi secara tidak langsung itu boleh mengakibatkan persepsi terhadap pentadbiran kerajaan negeri Selangor itu akan mengalami sesuatu pandangan rakyat, khususnya rakyat Selangor, pandangan rakyat Malaysia. Jadi memang tidak tahulah ini. Inilah bangang segala pusing-pusing mereka katakan di dalam mahkamah. Defendant tidak pernah sekali-sekali membuat tuduhan bahwa plaintiff adalah seorang menteri besar yang tidak layak, tidak cukup korup mengamalkan kronisme dan pilih kasih. Sekali lagi, dia coba memusingkan apa yang dikatakannya itu. Jadi berhubung perkataan itu cokiapnya MB, dia belatauke yang disebabkan terhadap Menteri Besar Selangor itu. Sanusi berkata polisinya selaku Menteri Besar Kedah telah diketahui rakyat Malaysia bahwa dia mengutamakan nasib rakyat bawahan dan bukan semata-mata golongan. Sekali lagi menggunakan isu rakyat, menggunakan alasan kononnya dia lebih cakna rakyat, tapi cakna-caknanya itu tidak habis-habis dengan mulut longkangnya itu menfitnah dan sebagainya. Akhirnya disaman. Jelas pembandingan dibuat dengan pentadbiran Amiruddin dalam isu proyek Sungai Kelang yang diberikan kepada syarikat berkaitan Vincent Tan yang diketahui umum sebagai tokoh korporat yang kaya. Walaupun Sanusi merupakan pilihan plaintiff dan tidak menyatakan ia satu kesalahan. Perkataan belah bukanlah perkataan yang membawa konotasi negatif, katanya. Dalam pernyataan pembelaan, Sanusi juga menyebut mengenai pembelaan justifikasi. Ya, bersedia membuktikan kenyataan yang disangkal di mahkamah. Pembelaan ulasan saksama di mahkamah, di mana defendant berujar bahwa orang awam mempunyai hak untuk mengetahui perkara-perkara melibatkan kepentingan awam dan pembelaan perlindungan masyarakat. Ya, jadi pada 30 Ogos yang lalu sebenarnya Amiruddin, Menteri Besar Selangor, memfailkan saman fitnah terhadap Sanusi karena dia terbabit skandal dengan pengasas kumpulan berjaya. Vincent Tan membabitkan proyek pembersihan Sungai Kelang. Sebelum itu Tan juga memfailkan saman fitnah terhadap Sanusi berhubung isu yang sama. Jadi inilah dia sahabat semua, ya, karena mulut santan binasa, karena mulut badan binasa. Karena fitnah sekarang ini apabila disaman, banyak pula perkara-perkara alasan-alasan yang dikemukakan. Selain itu juga sahabat semua, isu beras. Kalau sebelum ini ada satu kilang telah didapati ya menyorokkan beras, dan kemarin juga jumlah keseluruhan setakat ini ada 6 kilang di negeri Kedah yang telah pun diserbu oleh pihak ISPRM berkaitan dengan penyorokan beras. Dalam pada itu apabila rakyat memperkatakan perkara ini, ya, PAS Kedah pula ancam untuk mau menyaman. Siapakah yang mau disaman itu? Saya percaya rakyat yang berkata berkaitan dengan isu ini dan sebagainya. Jadi PAS Kedah memberi amaran akan mengambil tindakan undang-undang kepada mana-mana pihak yang mendakwa mereka terlibat dalam menyorokkan beras negeri itu, kata kenyataan media ini. Yaitu Pesuruhjaya PAS Kedah Ahmad Jaya berkata pihaknya tidak mengambil ringan tuduhan yang mendakwa mereka menjadi dalang utama dalam isu kekurangan bekalan beras seperti yang didedakan media baru-baru ini. PAS Kedah memberikan tempo 24 jam kepada mana-mana pihak yang menfitnah penglibatan PAS Kedah dalam isu ini, katanya. Jika mereka tidak minta maaf serta menarik balik kenyataan fitnah tersebut, maka tunggu tindakan undang-undang yang akan diambil, ujar Pesuruhjaya PAS Kedah Ahmad Jaya dalam satu kenyataan. Dia turut menegaskan tanggungjawab penguatkuasaan terhadap isu bekalan beras di bawah kuasa Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Katanya PAS tidak pernah terlibat maupun memberikan sebarang arahan
kepada mana pihak untuk melakukan aktiviti holding sehingga memberikan implikasi terhadap tahap keselamatan keselamatan makanan negara. Jadi inilah dia sahabat-sahabat semua ya, isu yang sedang hangat diperkatakan sebenarnya, isu penyorokan beras di negeri Kedah. Wah, ada 1 kilang dan sekarang ini 2, dan jumlah keseluruhan yang telah diserbu ada 6 kilang yang dikatakan Disaki telah membuat ya jenayah menyorokkan beras tempatan, beras putih tempatan. Jadi kita masih menunggu sebenarnya penyiasatan yang sedang dilakukan oleh pihak berkuasa. Siapakah sebenar dalang di setiap perkara ini? Ini yang menarik untuk kita ikuti dan juga perkembangan-perkembangan yang berikutnya. Jadi saya akan berikan update dari masa ke semasa ya berkaitan dengan isu ini. Jadi sekiranya sahabat semua ingin memberikan komen, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah. Jadi terima kasih. Sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapak pengkangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saya daripada Alright Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.